Seorang kanak-kanak lelaki 12 tahun ditemukan lemas lepas terperangkap di dalam sebuah kereta yang terjunam ke dalam Sungai Korok Citra, Kedah petang semalam. Dan dalam kejadian 2.23 petang itu, ibu bapa mangsa berjaya menyelamatkan diri. Mayat remaja itu memang masih lagi dalam kenderaan. Dan semasa kita menarik kenderaan itu keluar daripada sungai itu, remaja itu masih lagi dalam kenderaan dan kita keluarkan daripada kenderaan. Bila dia terbabas dan dia melanggar pokok dan kemudian kereta itu terbalik. Mungkin faktor itu juga yang menyebabkan tadi apa remaja ini tak dapat menyelamatkan diri. Mayat mangsa dibawa ke unit forensik Hospital Sultan Abahiyah Alustar untuk bedah siasat sebelum dituntut keluarga mangsa.